Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada semua pelajar semester 1 Jabatan Kejuruteraan Elektrik Politeknik Polisen. Saya Puan Amrah binti Mat Safri, Ketua Program Diploma Kejuruteraan Elektrik Kecekapan Tenaga atau lebih dikenali sebagai DEQ. Saya ingin mengucapkan tahniah dan selamat datang kepada semua pelajar semester 1 di Politeknik Polisen. Saya akan menceritakan sedikit tentang program DEQ kepada semua pelajar. Pertama sekali, saya akan menceritakan tentang General Information Program DEQ. DEQ mempunyai 13 orang academic staff termasuk saya. Di bawah DEQ terdapat 2 orang pensyarah utama, 3 orang senior lecturer dan 7 orang lecturer. Pensyarah-pensyarah ini akan mengajar pelajar DEQ daripada semester 1 hingga semester 5. Ini adalah sinopsis berkenaan tentang program DEQ. Okay, the Diploma in Electrical Engineering Energy Efficiency Program is designed to cover the current wide discipline of electrical engineering with the added specialization in depth technical competence in a specific area of energy efficiency use in the energy management. The broad-based electrical foundation of which includes electrical principles, power system and protection, electrical machine and motor control. This program focuses on educating students about developing sustainable energy practices. Students will apply knowledge of utilizing tools and techniques for calculating specific energy consumption, establish and improve data recording, collect and analysis system to keep track of energy consumption, conduct energy audits and leading efforts to conserve energy and reduce energy-related costs, assess the potential of new energy efficiency technologies and also improve the performance of machine and utilities. Terdapat 12 job prospect di mana sekiranya pelajar telah habis dan tamat ataupun bergraduate daripada program DEQ, terdapat 12 job prospect yang pelajar boleh ceburi. Yang pertama adalah sebagai Assistant Energy Officer, Measurement and Verification Technician, Assistant Energy Auditor, Assistant Energy Manager, Technical Assistant, Assistant Energy Officer, Electrical Technician, Electrical Engineering Service Advisor, Technical Assistant, Electrical Engineering Supervisor, Assistant Engineer, Energy Audit Supervisor. Untuk program DEQ, terdapat vision, mission dan goal pelajar-pelajar perlu capai. Vision untuk program DEQ adalah to be the leading edge TVET institution. Terdapat 4 mission, iaitu yang pertama sekali to provide wide access to quality and recognized TVET programs, to empower community through lifelong learning, to develop holistic entrepreneurial and balanced graduates, dan yang terakhir sekali to capitalize a smart partnership with stakeholders. Dan goal adalah to produce holistic and competent TVET graduates capable of contributing to the national development. Okay, yang kedua, saya akan menceritakan tentang program Education Objective ataupun lebih dikenali sebagai PEO dan juga program Outcome atau lebih dikenali sebagai PO. Okay, PEO terdapat 4 di mana yang pertama sekali Practicing Technician in Electrical Engineering Related Field, yang kedua Contributing to Society with Professional Ethic and Responsibilities, yang ketiga Engaging in Enterprising Activities that Apply Engineering Knowledge and Technical Skills, dan yang keempat adalah Engaging in Activities to Enhance Knowledge for Successful Career Advancement. PEO ini kita akan nilai pelajar selepas pelajar graduate. PLO ataupun PO terdapat 12. Yang pertama PLO1, knowledge, yang kedua problem analysis, yang ketiga design development of solutions, yang keempat investigation, yang kelima modern tool usage, keenam the engineer and society, yang ketujuh environment and sustainability, yang ke-8, ethics. Ke-9, individual and teamwork. Yang ke-10, communication. Yang ke-11, project management and finance. Dan yang ke-12 adalah lifelong learning. Ke-12 PLO ini akan dicapai melalui PNP.
Setiap kursus mempunyai PLO-nya yang sendiri. Ini adalah perbandingan di antara PEO, PLO dan juga PO ITEC. ITEC adalah satu badan di mana digunakan untuk dalam audit setiap program. Alhamdulillah, program DEQ telah pun diaudit oleh ITEC pada bulan 3 yang lepas. Keputusannya masih belum diketahui. PEO 1 melibatkan PLO 1 hingga 5 dan juga PO 1 hingga 5. PEO 2 melibatkan untuk ITEC. Sekarang ni sebab kita menggunakan ITEC, jadi saya menerangkan tentang ITEC lah. Jadi PO 2 untuk ITEC melibatkan PO 9 dan 10. Untuk PO 3 melibatkan PLO 6, 7 dan 8 untuk PLO ITEC. Dan akhir sekali PO 4 melibatkan PO 11 dan 12 untuk ITEC. Saya akan menerangkan tentang academic curriculum. Untuk curriculum DEQ, kita terdapat 5 semester di Politeknik Port Dickson dan semester ke-6 pelajar akan menjalankan latihan industri. Untuk semester 1, pelajar akan mengambil 18 jam kredit. Pada semester 2, pelajar akan mengambil 17 jam kredit. Semester 3, 18 jam kredit. Semester 4, 16 jam kredit. Semester 5, 15 kredit. Dan semester 6, 10 kredit. Jumlah kredit minimum bagi kurikulum DEQ adalah 94 jam. Program outcome, DEQ dan juga attainment system. Di Politeknik Port Dickson, kita menggunakan sistem SIDOS ataupun lebih dikenali sebagai Curriculum Information Document Online System, di mana setiap pelajar, semua pelajar wajib menggunakan SIDOS ini kerana semua pensyarah akan menggunakan SIDOS ini untuk untuk upload semua materials berkenaan dengan PNP. Dan PNP biasanya untuk setiap kursus akan ada di antara teaching methods and techniques berikut, iaitu yang pertama project based, case study, problem solving, experiment. Experiment biasanya kita akan buat di dalam lab lah. Presentation, practical learning, group discussion, industrial visit dan juga industrial lecturer. Untuk student evaluation process, kita ada dua jenis penilaian. Penilaian yang pertama adalah summative assessment. Yang kedua, formative assessment. Yang summative assessment, ianya akan dikira di dalam markah akhir, iaitu kita ada dua, satu PB ataupun penilaian berterusan. Yang kedua adalah final exam, bagi kursus yang ada final exam. Sekiranya kursus yang tidak ada final exam, kita ambil markah PB sahaja. Penilaian berterusan biasanya penilaian untuk quiz, assignment, test, practical test, mini project dan sebagainya, dan juga final exam. Untuk penilaian berterusan, biasanya penilaian berterusan kita akan mengambil 60% dan final exam 40%. Formative assessment adalah penilaian yang tidak dicampur atau tidak diambil markah. Sama ada pesyarah akan memberi extra exercise, okay, ataupun memberi apa-apa sahaja latihan. Itu adalah sebagai latihan ataupun exercise kepada pelajar, tetapi tidak diambil markahnya ke dalam final marks. Okay, seterusnya, selain daripada SIDOS, pelajar juga akan menggunakan sistem SPMP. Sistem SPMP adalah sistem pengurusan maklumat politeknik, di mana di dalam SPMP terdapat 8 I, iaitu iHelp untuk HEP, iDaftar untuk daftar kursus, ULPL untuk latihan industri, iCAMSIS untuk KAMSIS, iExam untuk peperiksaan, iCOCO untuk COCO,
iCounselor untuk counseling dan juga iPad untuk penasihat akademik. Bagi semester 1, kebiasaannya mereka akan menggunakan iHelp, iDaftar, iCAMSIS, iExam, iCoco dan juga iCounselor dan juga iPad. Bagi UPLI, latihan industri, biasanya akan digunakan pada semester 6. Semester 5 dan semester 6. Semester 5 adalah untuk mendaftar LI bagi semester 6. Okay, selain daripada itu, setiap pensyarah yang telah pun mengajar ataupun telah pun habis sehingga ke final exam, mereka akan membuat analisis core, CORR, iaitu analysis of attainment of course learning outcome, di mana setelah pelajar mendapat keputusan, pensyarah dan penyelaras kursus akan membuat analisis core. Yang kedua adalah PLOR. PLOR adalah bagi pensyarah program untuk membuat analisis bagi program tersebut. Dan juga setiap pensyarah akan dibuat penilaian, observation, sekali setiap semester. Teaching and supporting staff. Okay. Untuk program DEQ, tadi saya dah bagi tahu kita terdapat 13 orang pensyarah. 9 orang pensyarah mempunyai masters dan 4 orang pensyarah mempunyai ijazah. Okay. Ini adalah senarai aktiviti yang telah dijalankan oleh pensyarah dan juga pelajar DEQ. Okay, yang pertama adalah program Practical on Energy Audit in Building, di mana pada tahun lepas telah diadakan Industry Visiting Lecturer Program with students from GreenTech Malaysia. Kita menjemput GreenTech Malaysia untuk hadir ke Politeknik Polisen dan memberikan berkongsi ilmu pengetahuan bagaimana untuk membuat energy audit di bangunan. Selain daripada itu, kita juga menjemput penasihat industri daripada TIEs, Hutter Maintenance dan ON Semiconductor. Pelajar juga digalakkan untuk menyertai program CSR, iaitu Corporate Social Responsibility, di mana pada tahun lepas pelajar telah pun mengikuti CSR membersihkan Pantai Purnama Port Dickson. Setiap pelajar digalakkan untuk menyertai program CSR. Pelajar, ini adalah jumlah enrolment pelajar untuk program DEQ. Program DEQ bermula ditubuhkan pada sesi Jun 2017. Bagi sesi Jun 2017 adalah batch pertama, iaitu seramai 40 orang telah pun menjalani program DEQ. Sehingga kepada sesi Jun 2020 ini, jumlah pelajar DEQ lebih kurang seramai 229 orang. Dan batch pertama, iaitu pada Jun 2017, telah pun bergraduate. Ini adalah DEQ Students SLT. SLT adalah Student Learning Time, di mana setiap semester pelajar akan mempelajari kursus-kursus di dalam compulsory, common core, discipline core, specialization dan elective. Okay. Compulsory di mana setiap semester wajib ambil, dan juga compulsory ini di mana semua jabatan di politeknik perlu ambil subjek-subjek tersebut. Sebagai contoh, bahasa Inggeris, sebagai contoh juga COCO, entrepreneurship, okay. Common core juga pelajar perlu ambil untuk semester 1, 2 dan 3. Okay. Discipline core untuk biasanya adalah kursus-kursus berkaitan dengan electrical. Dan yang keempat adalah specialization. Specialization adalah kursus-kursus yang di mana special untuk program DEQ. Yang kod di hadapannya adalah DEQ.
Okay. Itu adalah specialisation untuk program di EQ sahaja. Dan yang terakhir sekali adalah khusus elektif. Khusus elektif kita akan ada dua pada semester 4 dan semester 5. Semester 4 elektif yang pertama dan semester 5 adalah untuk elektif yang kedua. Dan jumlah semester 6 pelajar akan menjalani LI Engineering Industrial Training. Dan jumlah jam kredit pelajar di EQ adalah 94 minimum. Selain daripada kita memanggil orang industri untuk datang memberikan talk ataupun kursus, kita juga membuat lawatan ke tempat mereka. Yang pertama, sebelum ni kita pernah pergi melihat Universiti Teknikal Melaka UTM. Kita melihat lab yang ada di sana. Untuk pengetahuan, lab di EQ, kita ada lab baru, lab di EQ. Tetapi untuk trainer masih belum sampai dan masih belum boleh digunakan lagi. Selain daripada itu juga, program di EQ walaupun baru, walaupun ditubuhkan pada Jun 2017, tetapi pelajarnya telah pun mendapat kejayaan pada tahun lepas, iaitu bagi kita telah menghantar pelajar-pelajar kita yang berpotensi memasuki pertandingan projek. Yang pertama, ini adalah batch pertama dan telah masuk pertandingan Respect pada tahun 2019. Dan batch pertama ini juga telah mendapat, 3 kumpulan telah mendapat gold dan 2 kumpulan telah mendapat silver. Ini adalah berkenaan fasiliti yang terdapat di JKE. Okey, kita mempunyai 13 lecture room di mana satu bilik kita boleh memuatkan 40 orang pelajar. Kita juga mempunyai 2 bengkel kejuruteraan. Okay, biasanya ini untuk wiring. 4 computer lab, 9 electronic and electrical engineering lab. Dan kita juga mempunyai lab yang baru, iaitu lab green. Terdapat 3 makmal. Dan kita juga mempunyai 1 lecture hall yang boleh menempatkan 150 orang pelajar. Itu sahaja daripada saya. Saya sebelum saya mengundurkan diri, saya ingin mengucapkan dan berharap agar semua pelajar dapat memberikan tumpuan yang penuh kepada pelajaran. Kerana telah mendapat tempat di Politeknik Port Dickson, jadi semua pelajar fokuslah untuk mencapai kejayaan dan kutiplah ilmu yang sebanyak mana di sini untuk digunakan pada masa hadapan. Itu sahaja daripada saya. Selamat maju jaya dan sekian terima kasih.